Okey, tajuk video hari ni, macam mana nak jadi orang yang berjaya. Tapi sebelum tu, saya ada task dulu nak settlekan. Okey, untuk kita sembang pasal tips berjaya, first kena tahu dulu apa itu orang yang berjaya. Bagi saya, orang yang berjaya adalah orang yang telah mencapai tahap optimasi diri yang tinggi untuk bahagia hidup dalam dunia ni. Kalau hanya sekadar berjaya, dia bermaksud untuk mencapai matlamat. Contoh macam saya mesin rumput ni. Saya dah berjaya dah. Saya mesin rumput 2 rumah. Saya dan jiran saya yang tak ada orang ni, saya mesin sekali. Nampak? Sudah berjaya untuk memesin rumput. Itu matlamat saya. Tapi kalau kita nak jadi orang yang berjaya, dia deep sikit maksud dia. Ada macam-macam tips dan panduan untuk orang berjaya. Antara yang paling popular adalah kita disuruh untuk keluar daripada comfort zone kita. Okey, settle. Dah mesin rumput, dah mandi, baju sama tak apa. Saya ada 20 helai baju yang sama. Memang ini pakaian rasmi saya untuk berani buat. Jadi masuk balik topik tadi. Adakah kita perlu keluar daripada kita punya comfort zone, zon selesa kita? Kalau tanya saya, itu bukan solusi yang terbaik. Bagi saya, kita jangan keluar daripada kita punya comfort zone, tapi kita kena ubah suai kita punya comfort zone tu supaya dia optimize untuk dapatkan output yang terbaik, tapi still duduk dalam comfort zone. Kita kena usahakan supaya kita punya comfort zone tu berkualiti, betul-betul mantap. Contohnya macam saya sentiasa duduk dalam comfort zone. Saya tak buat apa yang saya tak suka, tapi output saya banyak. Saya ada rancangan memasak saya sendiri, seminit resepi. Dalam tu semua family saya. Rancangan memasak saya tu boleh menampung satu family saya, adik-beradik saya, dan juga adalah beberapa ipar saya. Sekarang saya bangunkan platform Berani Buat pula. Dah ada berapa dah? Lebih 500-600 ribu follower dah, pengikut. Tontonan tu sebulan berpuluh juta. Saya dapat income, saya dapat cover kos hidup saya. Saya punya pelabur seronok sebab dapat income pasif bulanan. Saya kurang stres, saya dapat lepak dengan anak-anak saya, dengan wife saya, duduk kat rumah je. Saya jenis orang duduk rumah, jadi saya boleh sentiasa lepak dengan diorang. Masa terluang tu banyak. Buat kerja pun kerja yang saya suka. Walaupun korang rasa, ish, banyak buat content education tu, hari-hari saya berani buat ni, kena belajar, lepas tu produce content education, macam susah. Ianya perlukan effort, tapi bukan keluar daripada zon selesa saya. Saya selesa mengusahakan sesuatu, produce sesuatu supaya bagi manfaat pada orang. Itu zon selesa saya. Nampak? Saya dah optimumkan saya punya zon selesa. Saya tak keluar daripada comfort zone saya, tapi saya optimumkan. Masa saya lapang, hidup saya enjoy, saya maintain ada beri manfaat pada masyarakat, family saya terjaga. Nampak tak? Bagi saya itu boleh consider berjaya untuk kat dunia ni lah. Kat akhirat belum tentu. Kalau sekarang ni saya ikhlas, tapi masa depan saya tak ikhlas, sia-sia lah apa yang saya buat ni. Tapi korang nampak lah, berjaya. Saya berjaya tanpa perlu fikir nak keluar daripada saya punya comfort zone saya. Saya just fokus supaya saya punya comfort zone tu sangat-sangat berkualiti. Sekarang comfort zone yang tak berkualiti pula macam mana? Contoh kalau kita tengok orang tu hari-hari main game je, tak ada buat duit, tak ada jana pendapatan, tak ada menambahkan skill hidup dia, dia tidak membawa manfaat pada orang lain, tak ada apa. Habiskan beras je. Itu dia punya comfort zone yang tak berkualiti. Boleh kata level bawah. Kita boleh kategorikan, kalau bahasa kasar sikit, comfort zone level sampah. Dia tak bermanfaat. Kalau kita mantapkan comfort zone kita, kita buat apa yang kita suka, ikut kelebihan dan kekurangan kita, sebab setiap orang berbeza. Macam saya introvert. Bila introvert, saya tak suka jumpa dengan orang. Kalau orang yang jumpa saya susah nak terima. Orang nak call dengan saya pun saya berat sikit nak terima call orang. Kalau ada orang nak berurusan dengan saya akan tengok orang tu. Kalau saya rasa saya tak berkenan ataupun tak berminat, saya kata saya tak nak berurusan. Simple. Kalau saya rasa macam okey, saya okey berurusan dengan dia. Nampak? Saya tak keluar daripada comfort zone saya. Tak percaya korang tengoklah mana-mana usahawan yang berjaya kat dunia ni. Bill Gates contohnya. Bill Gates dia ada comfort zone sendiri. Kalau kita tengok Bill Gates, adakah kita boleh terus dia datang dekat Bill Gates, jumpa lepak dengan dia? Tak boleh. Sebabnya Bill Gates tak nak lepak dengan kita. Sebab itu bukan comfort zone dia untuk lepak dengan orang yang dia tak kenal, yang dia tak rasa ada value. Contoh satu lagi, Elon Musk. Dia suka habiskan setiap hari, masa-masa dia tu, dia suka habiskan untuk study, untuk buat eksperimen dekat bengkel dia, supaya dia boleh usaha untuk produce sesuatu teknologi kan. Itu comfort zone Elon Musk. Cuba kalau kita datang kat dia, ajak dengan dia, Elon Musk, kalau kau nak berjaya, kau kena keluar daripada comfort zone. Daripada kau buang masa duk buat eksperimen nak bangunkan teknologi baru,
baik kau pergi hiking. Sebab itu bukan comfort zone kau. Kau kena cuba keluar daripada comfort zone. Pergi hiking. Hari-hari pergi hiking. Walaupun dia tak suka hari-hari buang masa pergi hiking, bagi dia buang masa lah. Dia prefer untuk dia gunakan masa untuk develop sesuatu. Tapi kalau kita suruh dia pergi hiking hari-hari, sekadar nak keluar daripada comfort zone dia, adakah dia akan berjaya? Tidak. Dia tidak optimumkan kelebihan dan kekurangan dia. Sebab tu saya kata, kita kena mantapkan kita punya comfort zone tu supaya dia jadi comfort zone yang berkualiti, level emas punya. Okey, contoh, saya orang jenis tangan kanan. Ini comfort zone saya. Saya menulis dengan tangan kanan. Nama saya Syafiq. Okey, nampak? Ini tangan kanan saya. Andai kata kita kalau nak berjaya kena keluar daripada comfort zone kita, saya pergi tulis pakai tangan kiri. Saya akan jadi macam Syafiq. Nampak? Beza kan? Bila kita sentiasa duk fokus untuk keluar daripada kita punya comfort zone, kita sebenarnya buat sesuatu yang tidak optimum. Dia bukan tak boleh berjaya bila keluar daripada comfort zone, tapi lebih sukar untuk berjaya. Sebabnya kita tak optimumkan kita punya diri tu. Banyak beza kan bila saya tulis dengan tangan kanan dengan saya tulis dengan tangan kiri. Sekarang korang dah nampak dah tu konsep comfort zone yang saya bagi tadi. Saya terangkan. Sekarang macam mana kita nak buat supaya kita punya comfort zone tu berkualiti? Ada dua benda penting. First, kelebihan dan kekurangan kita. Kita kena kenal pasti apa kelebihan kita, kenal pasti apa kekurangan kita. Kelebihan dan kekurangan itu hendaklah kita gunakan pada poin yang kedua, iaitu untuk memenuhi kita punya tanggungjawab. Gunakan kita punya kelebihan dan kekurangan untuk memenuhi kita punya tanggungjawab. Itu akan develop ataupun itu akan membentuk kita punya comfort zone yang berkualiti. Jangan duk fokus kelebihan dan kekurangan dia. Contohnya, orang tu dia kata, dia claim, dia kata diri dia power main game. Jadi dia nak gunakan kelebihan dia main game saja. Tapi dia lupa tanggungjawab. Habis kalau main game saja, tanggungjawab dia tak penuhi, apa fungsi hidup dia? Kalau nak gunakan skill main game tu, dia kena fikir solusi supaya dia main game boleh memenuhi tanggungjawab dia. Itu dia kena fikir sendiri. Sebab tu saya kata setiap orang berbeza. Rumus takkan sama. Sebabnya setiap daripada kita ni, dia punya kriteria dia tu berbeza. Orang lain-lain. Jadi kita punya kombinasi formula tu adalah berbeza juga. Cuma tips saya dua tu jadi. Kenal pasti kelebihan dan kekurangan kita. Fahami betul-betul apa yang kita power dan apa yang kita lemah. Apa yang kita boleh push, apa yang kita kena ketepikan. Itu pertama. Kedua, kita gunakan benda tu untuk memenuhi kita punya tanggungjawab. Tanggungjawab sebagai ayah ke, tanggungjawab sebagai anak ke, tanggungjawab sebagai hamba ke kat dunia ni, tanggungjawab sebagai, kalau kita pemimpin, tanggungjawab sebagai pemimpin, tanggungjawab sebagai bos ke, tanggungjawab sebagai pekerja, macam-macam. Ini pendapat saya lah. Saya tak nak berclash dengan orang lain. Tu mungkin orang lain cara lain, tapi ini cara saya. Sebab ramai tanya saya, jadi saya bagi tahulah ini cara saya kan. Saya suka cara yang saya gunakan ni, dan saya nampak cara ni digunakan oleh banyak orang yang berjaya, yang top level kat dunia ni. Bagi saya ramai orang salah faham di mana kita kena keluar daripada comfort zone. Bagi saya lah, sebab saya rasa sebenarnya bukan kita keluar daripada comfort zone, kita kena develop comfort zone yang berkualiti. Itu je. Okay, saya harap saya punya perkongsian ni bermanfaat. Jangan lupa follow Berani Buat, subscribe YouTube Berani Buat. Saya Syafiq, jumpa lagi. Assalamualaikum.